Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya harap semua penonton-penonton saya ni sehat walafiat ya, dipermudahkan segala urusan. Okey, hari ini saya nak berkongsi satu lagi resepi kuih legend. Kali ini saya nak kurangkan sikit manis. Kita tambahkan lemak dan ada rasa bawang. Jadi hari ini saya nak berkongsi kuih kasidah namanya. Ni dia kuihnya, masih panas lagi ya. Ni. Jom saksikan video daripada saya ni buat kuih kasidah. Okey, ni adalah bahan untuk kita buat kuih kasidah ya. Ni tepung gandum, gula, santan, sedikit garam dan minyak sapi ya. Ini untuk kita gunakan sedikit sahaja. Ini bawang untuk kita buat bawang goreng. Untuk toppingnya, ini 2 cawan tepung gandum. Ini setengah cawan gula. Kalau nak manis boleh tambahkan lagi ya. Okey, 1 sudu kecil garam. Santan ni sebanyak 6 cawan. Itu kita tuang sikit demi sedikit. Setengah orang tak pakai santan, tapi saya pakai santan. Ini atas selera masing-masing lah. Orang tak suka kan rasa lemak santan, tapi yang ni 6 cawan ni daripada setengah biji kelapa. Okey, ni dah siap. Kita tapiskan ke dalam periuk kita. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sekarang kita kacau adunan kita ni sehingga dia masak dan berkilat ya. Nampak adunan kita dah pekat macam ni. Dia tak cukup masak lagi. Okey, adunan kita ni dah jernih macam ni, nampak ni. Dah boleh kita tutupkan api. Okey, bolehlah kita masukkan ke dalam loyang. Loyang ni kena sapu minyak terlebih dahulu ya. Kalau tak sapu minyak, nanti kuih kita melekat pada loyang. Susah kita nak potong dan keluarkan. Okey, kita gorengkan bawang pula. Bawang ni kita hiris nipis-nipis macam ni lah. Okey, kita masukkan sedikit minyak sapi. Kita goreng bawang ni sehingga dia garing. Okey, sekarang bawang kita dah garing. Macam ni. Dan kita taburkan bawang goreng ya. Okey, dah siap. Kita tunggu sejuk dulu, baru kita boleh potong. Okey, sekarang kuih kita dah sejuk, bolehlah kita keluarkan daripada loyang. Okey, inilah kuihnya dah siap kita potong ya. Dan bolehlah kita hidangkan pada tetamu yang datang rumah kita ataupun anak-anak kita. Okey, selamat mencuba.